Bismillah ma sha Allah. La yasuk al khayra illa Allah. Kita nampak dekat sini tadi. Dekat sini tadi. Bismillah anta Allah. Siapa kau? Jikalau engkau ada di sini, siapa kau? Siapa kau? Kenapa kau mengganggu di kawasan ini? Apa yang kau cuba nak tunjukkan kepada aku?
Aku rasa aku boleh terkencing kat dalam seluar ni. Kenapa aku takut sangat ni? Aku paksa juga ni. Aku cuba paksa ni. Okay guys, Allahu Akbar. Bodoh. Allahu Akbar. Ah, iya. Hey.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lagi kau. Dengar. Geng, dekat sini saya pernah jumpa congkak. Dekat sini. Ada satu congkak yang disimpan di dalam bilik ni. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما تدري مو كذا شيء تدري. أشهد أن لا إله إلا الله. Okay? Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Lagi. Lagi kau. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Kau tengok macam ni muka. Siapa tu? Allah Akbar. Allah Akbar.
Lagi. Lagi. Lagi kau. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perlihatkan diri kau. Perlihatkan diri kau lagi. Astaghfirullahalazim. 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 La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Hasbiyallahu wa ni'mal wakeel. Allahu akbar ke atas bumbung weh. Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah ya Rabbi ke atas bumbung weh. Subhanallah. Subhanallah. Ay, subhanallah, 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 walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir, hasbiyallah wa ni'mal wakeel.
Ada satu benda putih dekat atas bumbung tadi. Ada satu benda putih bertenggek dekat sini. نور الله نور رحمن على وجهي في أمن رأني يا الله يا الله يا الله يا الله يا Apa benda tu? Kau nampak tadi? Nampak tak tadi? Ada benda hitam. Nampak tak? رب العرش العظيم رب السماوات والأرض رب العرش الكريم
Subhanallah. Sabar kan? Dengar macam ada benda yang berjalan kat atas bumbung. Siapa tu? Siapa tu? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada kepala weh. Siapa?